Hello friends, I am Santali blog Sarika is here with SANAM coach Shagun Naram. Jita Kuthen, Dhapaniyel Hai Juri Gana. Hello friends. Hello friends, hello guys. Hello guys. Hello guys. Hello friends, hello friends. Hello guys. Aaj mere didi ke ghar aaye hain hum log. Didi ke ghar aaye hain. Hello friends, aate hain didi ka kotan hai hui kana. Ani to do breakfast ari hu a. Ki cha ko nyu hui kana anon to dhup bada hui kana. To bada hi re hui kana. So, they keep check what you have breakfast. It's not Papa, Monoji, and especially Hagia. Keep what you want. I can't. He can see. God. I'm going to go to the house. Apple, lebu, oh iya nak kita. Ahad, ni kita kira dua minggu dah gaya ni tu wajak kena cair tu kita ni tu breakfast kui na. So, mungkin bapu tak kini, nak kini dulu wakana game tu kini khel dah. Ni tu tu dah kalah sede. Solo, mungkin terang bapu tak kini. So, hei dah lah alo di sini. Dahai jatuhan, tuhan mukbono. Mungkin tering, mungkin terang babu takin. Mie orang tuh kel eh, kat iya hati. Aaj mesoi kirim kau dia. Call doll go. Aar hani tuh game hat game kel eh, malang itu. Aar, non itu tuh dulu pada hui kran itu tuh isin basah hui ah. So, cello ayah cik cik, ane pehor gile hai dekana ma in. आर ये हस्बैंड तो ये हस्बैंड तो मार्केटिंग कला का ना आ रहा है दुरु आनोडे ये दुरु आका ना है आनोंते दागे ऐ दोमे नो इतरांग दोमे दागे आए आहनी हैं दे इग्रीडी गसाए आए आर दोमे दागे आए मेला नियल डाले आले चबांग उनके चिंते नो इतरांग तो मैं दाग आया है नुत्रा इन चीजों से बटी का साया है और उन अधरे गड़ियों में ना आ और उन्होंने तो गड़ियों में ना आदि चढ़ा है और ते गड़ियों तलार कोड़ा का दांजो माँ कनाडी गान Anu itu situm dini korak lian itu dah joma akan katitu dah pilih akana gadiere, nado pasir orang nak kena, itu ramat dare di sini hanya lok kena sinar itu. Enang pun terlalu seru pakai. Ada awal lagi. Jangan putih jadi lagi bangrai orang lain. Cemiti aku nak pusta pusta ini itu aku tenkon. Halo. Nanti tu orang leh jalan kena, tu ayu, sah sah tera bajak kena.